Mika pun muka bertutup. Mika sama bertutup. Okey, macam ni. Senyum Bella tadi. Jangan macam ni. Lain selo, lain selo. Oh. Ha, okey. Tak nampak ni. Ayah basah. Batuk Miko tak faham. Ah, nak telefon aku lupa. Okey, ha cepat. Betepu. Aduh. Tak tahu. Nyasar ni. Eh, dia berdaya peludah apa? Tak boleh. Lambat. Tak payah aku. Pukul 109. Mula-mula masukkan nombor telefon. 857. 857. 22. 22.